Ada juga producer telefon ajak, agak masuklah cakap saya macam kurang sikit lah. Bukan buat masa sekarang tak terfikir lagi lah, tunggu kemudian lah. Belum sampai masa lagi kot buat masa sekarang ni. Nama Ropi dalam dunia komedi memang tidak asing lagi. Lawak bersahaja yang disampaikan oleh Ropi pasti membuatkan penonton tak kering gusi ketawa. Meskipun berjaya menghiburkan peminat menerusi persembahannya, namun Ropi berkata dia tidak mahu lagi menyertai mana-mana program reality selepas ini. Kata Ropi, faktor usia semakin meningkat menjadi sebab dia membuat keputusan itu. Sebab abang fikir faktor usia lah. Bila kita tak, bukan bila kita dah berumur ni, abang dah 57, abang dah macam tak nak stres-stres. Abang stres, abang tak boleh lah. Kalau nak masuk boleh, tapi abang tak nak banyak fikir orang yang cari dia. Macam abang masuk dengan, sebelum ni abang masuk dengan kumpulan rare kan, abang masuk dengan diorang bagi dia, abang elip apa yang abang boleh touch up lah. Tapi sekarang ni abang macam tak nak lah, bukan zaman abang lah untuk kelakar. Sebab satu lagi kan, kita tak enjoy sangat lah. Sebab masa, bila tiga orang kan, bila tiga orang masuk, masa tu dia bagi masa, kita kena bahagi-bahagi tu. Kita nak elit pun tak boleh nak elit lebih-lebih sangat. Sebab tadi orang lain tak boleh cakap. Jadi abang rasa macam cukup lah kot. Zaman abang untuk pertandingan-pertandingan ni tak ada lah kot. Saya dah malas lah. Tapi bang, itulah yeah, orang cakap kan. Macam abang cakap, abang tak nak masuk dah. Tak masuk usia. Setakat ni ada permintaan tak bang? Saya rasa kalau dari segi peminat, permintaan agak ada juga producer telefon ajak, agak masuklah saya cakap saya macam kurang sikit lah. Bukan buat masa sekarang tak terfikir lagi lah, tunggu kemudian lah. Belum sampai masa lagi kot buat masa sekarang ni. Tapi kalau macam, kalau ada dapat sparring yang betul, yang tak bagi saya pressure, saya mahu kot. Mungkin. Tapi buat masa sekarang tak terfikir lagi lah. Abang, kalau boleh share sikit sparring yang abang rasa sesuai tak bang? Kalau untuk akan datang ada program baru abang, abang nak siapa? Abang tak boleh nak share lah. Sebab benda ni ada tiga orang yang abang suka, bawah pada abang lagi. Abang suka sebab dia pemikir. Jadi saya tak cerita nanti, kuasa cerita nanti dia perasan pula. Okay. Saya tak nak elakkan benda perasan. Abang Ropi suka aku, tak nak. Jadi saya simpan hati lah. Tapi kalau orang tu jemput saya, saya nak. Kira-kira buat masa sekarang ni abang relax dulu lah. Maksudnya nak berehat dulu lah daripada masuk punya. Ya, macam tu lah. Sebab saya pun ada berniaga sekarang ni. Jadi saya fokus berniaga lah.